Baju buta dah kayu. Ini dia wakil Megamo. Tu kan plekat kau tu. Okay, steady. Just tell me what to do. Aku betul dia video dia. Gilalah. Mana kau Zal? Aku. First time Fraser here guys. Ambil lesen, ambil lesen. Sejuk, sejuk hari ni. Hujan, hujan, renyai. Lesen full, don daripada KKB. What you want.